Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak berkongsi kepada anda pokok yang berpenyakit di bahagian akar. Video yang sebelum ini saya kongsikan kepada anda di video 48 di mana pokok yang bermasalah ini daripada variety Royal Vineyard, di mana pokok ni kalau kita tengok pembesarannya agak terbantut disebabkan pokok ni menghadapi masalah iaitu bintil-bintil di bahagian akar. Jadi sebelum kita bertindak ataupun kita nak merawat ni, pokok-pokok ni saya dah buat tut. Di mana tut ni kita ada, saya buat dua ni. Okey. So tut-tut ni dia dah ada akar. Okey, kita akan semai ataupun kita akan tanam supaya yang lain. Dah berakar eh. Okay, dah berakar. So kita dah boleh tanam tempat lain. So saya nak buat saya nak rawat pokok ni. Kita cuba, kita gunakan kaedah ni. Okay. Okay guys, kalau diperhatikan betul-betul ke akar-akar ni, kita akan nampak bintil-bintil yang wujud ke akar-akar ni. Ianya adalah butiran-butiran yang disebabkan oleh serangan sejenis hidupan ataupun sejenis cacing ataupun ianya dipanggil nematode. Simptom utama pokok yang diserang nematode ataupun cacing nematode ini, kalau kita lihat dari segi daunnya kurang membesar, biasa berwarna hijau tua, kadar pertumbuhan dia agak terbantut kalau nak dibandingkan dengan pokok-pokok yang sebaya dengannya. Lepas tu biasanya pokok ni tidak akan mati, cuma bak kata orang hidup segan mati tidak mahu. Berpunca daripada bintil-bintil di bahagian pokok inilah menyebabkan pokok tadi terbantut, sebab apa nutrisi-nutrisi tadi tidak dapat dibawa ke pokok untuk sistem tumbesaran. Yang pertamanya saya akan tanam di sini semula, tetapi saya akan tanam dengan saya membersihkan ataupun membuang tanah-tanah di sini dan saya akan gantikan dengan tanah yang lain. Okay guys, langkah seterusnya kita kena buang akar-akar yang bermasalah ni. So kita potong . Kita potong. Yang ni kita boleh potong untuk kita semai peralatan. So kita semai menggunakan peralatan. So caranya bagaimana tu? Sebelum kita tanam semula,
kita campurkan dengan penggalak akar. Penggalak akar, kita campur di air. Rendam. Okay, rendam seketika. Sementara itu kita siapkan tempat untuk kita tanam semula tu tadi, tanah yang kita dah korek lubang, dan kita akan masukkan tanah lain. Okey, lubang yang kita dah gali tadi, kita akan masukkan tanah-tanah campuran organik 6 dalam 1. Okay guys, selain daripada tu, untuk kita nak memastikan tanah kita sentiasa poros, kita campurkan dia dengan skam tadi. Okay. Okay guys, pokok-pokok yang telah kita tuk tadi, kita bolehlah tanam sama ada di tanah ataupun di pasu. So kali ini saya akan tanam di pasu dan juga di tanah. Di pasu seperti biasa, kita menggunakan tanah campuran 6 dalam 1. Sama juga. Okay, fungsi skam padi tadi adalah untuk memastikan pokok-pokok ni mendapat pengudaraan yang cukup agak-agak. Yang keduanya, tanah tak menjadi keras. Yang ketiganya, tanah akan jadi poros, mana kalau kita buat penyiraman tu air akan senang keluar, senang lalu. Okay. Dan dia merupakan, yang keempat dia merupakan baja kompos juga. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, Allah Maha Penyayang. InsyaAllah pokok-pokok ni akan hidup subur dan mengeluarkan hasil nikmat rezeki yang Allah beri kepada kita tu akan kita nikmati setelah kita berusaha. Ini adalah usaha kita. So kalau kita tengok akar-akar dah ni, kita sekitar masuk lah. Inilah masanya kita tanam semula pokok tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pokok ini hidup dengan suburnya. Semoga ada rezeki dari Allah SWT. Amin.
Okay guys, semoga perkongsian saya ini dapat memberi sedikit maklumat kepada anda ataupun penanam-penanam pokok buatin, terutamanya penanaman pokok buatin di rumah. Jadi penjagaan tu memanglah perkara yang paling utama apabila kita menanam pokok buatin. Semoga kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.